cerita Dapur Net. Ini cerita. Yo, what up people? Assalamualaikum. This is Ricardo. This is Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Lagu Dari Langit Podcast yang pertama di Kota Marudu dan trending di Sabah. Iya, bukan di Sabah saja. Oh, semen. Thailand. Dan New bertemu country, kita di season yang baru. Season 4 episode 1 satu. guys. Di segmen ini Cerita Dapur Net. Sebelum kita mula, saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Selamat datang ke podcast kami yang pre-record ni. Kita cuba berhabis tadi sebenarnya. Hampir 2 jam guys. Hampir 2 jam. Almost 2 hours kami try untuk live, tapi masalah network kita di Kota Marudu ni yang menyebabkan dia Ya, akhirnya. Akhirnya. Untuk makluman semua, hari ini kita pakai baju raya, bertemakan raya segala-galaannya. Iya. Kita ada kuih raya. Tadi kita sudah makan juga dengan SOP yang kita follow tadi. Dan Faizal pun sudah kena vaksin dan kami akan kena vaksin soon. Pendaftaran dan semua kita penjarakan pun kita jaga dari tadi. Betul. Kita bertemu di season yang terbaru ni dengan nafas baru tapi network lama. Network tetap yang What sama. the heck, man? Digi dan Silkom sudah merge tapi masih lagi slow. Yes man. jadi no. Yes usually tidak pernah menggagalkan kita, tapi ini kali yes macam no kan? Nampaknya dia sudah dia terkejut sebenarnya. Tetap tadi kita juga announce total lockdown. Oh ya, Dia pun terkejut. Terkejut semua lain di sini. Terkesima. Anyway, lama kita tidak podcast ni. Saya rasa let's kita podcast macam awal minggu pertama kita puasa kan. Puasa ya, awal minggu Itu pertama. dan sampailah raya ni. Sebulan lah. Sebulan jugalah. Macam setahun rasanya. Ya. Jam sebulan seminggu gitulah. Ya, setting tu mungkin kita sudah biasa. Cara kita tu kita biasa, tapi itu lain lah, kita dah biasa lah begini. Setting sudah cun, tapi lain tidak cun. Ya. So Lain. Siapa mau kasih salah kalau begini, Zal? kita kasih salah itu line 7. Bukan 7-Eleven. Actually kita perlu salahkan pencawang yang kurang di Kota Marudu ini. Kita perlu tambahan banyak nih. Di zaman sekarang ni, muda-muda di Kota Marudu ni, diorang mungkin kelebihan diorang lebih kepada yang menggunakan internet. Kena lagi sekarang ni, sambung lagi total lockdown. So Kan? kami sebagai guru yang cemerlang ni perlu Dan juga rakyat yang marhain perlu apa? menggunakan sepenuhnya. Ya, sepenuhnya network ini. networking yang Ya, dah- betul. Untuk PTPR. Ya. Kalau begini, kalau tiba-tiba orang bilang airdrop gitu. Ya. Kau airdrop saja, sekali kau tengok kau sudah mati kena timbak. Kau lagging di beberapa saat kena timbak di PUBG. Okey, kita akan cerita info semasa, tapi sebelum kita start info semasa, kita mau cerita juga tajuk kita pada hari ini, Ken. What is our title today, Ken? Today our title is San Pedro Prison Ya. San itu Pedro dia, San Prison. dan sewaktu dengannya. Kita pilih yang lain-lain sikit kalau kita punya kita punya subjek ni. Dan sangat menarik sebenarnya sebab lama sudah kita berminat tentang heist ataupun yang prison break ni kan. Kita minat prison, tapi kami tidak mau masuk sana lah. Kami tidak mau, tapi kita sebenarnya sudah kena prison tau. Kita kena lock. Bermula 1 betul. Jun kita kena lockdown. 1 Jun kita akan start balik. Prison di rumah. Terutama pada yang belum ada vaksin lah kan. Dah. Betul-betul Shit, sudah man. vaksin. Okey, saya akan start dengan beberapa info yang saya simpan yang beberapa lama ni saya sebut ya semua mana yang kita dapatkan. Okey, Tiada juga baik. timing yang kita mau apa. Okey. Di Mexico City Metro, dorang punya ni substation dorang lah ni kan. Dia terlalu, walaupun dalam keadaan pandemik, dia masih digunakan secara secara maksimumnya. Banyak orang lah itu. Sebab dia paling cepat dan murah untuk pergi ke mana-mana. Oke. Dan dengan population di Mexico City tu 20 juta. Di bandar Mexico City saja 20 juta. Baru bandar dia je lah kan. Dan dia transport dalam satu hari. Dia ini metro station. Dia punya LRT, dia punya dia punya ni kan. Commuter dia ni lah kan. 5 million satu hari. Orang. Wow, making money oh. Wih, itu yang aku terfikir. Kan? Itu dia itu cerita di Mexico City. Seterusnya saya mau cerita. Ini kamu jangan ketawa. Lelaki, dia punya headline lelaki nyaris maut percaya Tuhan beri Lamborghini jika berpuasa 40 hari tanpa henti. What? Wah. Sian dia ni, mau betul yang begini tu. Ada dia punya kan, ada sekelompok orang ni percaya dengan melakukan ritual keagamaan kepercayaan sudah cukup untuk dapat yang sesuatu yang diinginkan. Okey, seorang pemimpin muda gereja Risen Saints ni telah bersembunyi di satu kawasan pergunungan dan melengkapkan 40 hari 40 malam kerana dia percaya Tuhan akan berikan dia Lamborghini.
Oh, so finally dia dapat? Oh tidak. Dan kalau kamu mau tahu, dia merupakan kereta idaman bukan dia punya pun. Teman wanitanya dia bilang. Wah, dia ada sen boleh ada teman wanita kan. Tapi dia telah diselamatkan oleh satu lelaki yang berumur 33 tahun sebab dia sangat lemah sudah. Dia orang heran sudah kenapa dia terlampau lama. Dia punya puasa 40 hari 40 malam ni, dia dah makan tidak minum geng. Maksudnya dia tidak berbuka lah kan. No iftar lah. Tiada sungkai. Ya ampun. So, dorang buatlah kutipan di gereja sana sebab kesian dia. Orang buatlah kutipan. Dapatlah beli. Dapatlah dia $37. Dia boleh so beli remote tu kan? $37. Sebab bantuan untuk pergi hospital apa semua itu saja dia dapat. Saya pikir So, dia beli yang kereta mainan tu. Stiker. percayalah kamu dengan benda-benda begini ya. Okey, baru-baru ini kalau kamu rasa kalau kamu teringat 3 days ago BTS punya meal sudah keluar di McDonald. Aku rasa tu sangat-sangat scam lah tu orang. Ini sangat-sangat making money lah McDonald kan saya rasa. Dan BTS lah making money juga sebab dia menjadi ambassador. Tapi dia punya makanan sama saja Zal. Sama ya, kopi goreng sendiri pun boleh. Kau beli Sama. sos tu, kau beli. Begini sih, kau pergi sana saya mau McDonald yang bukan BTS. Itu je lah. Tapi because of itu orang dah dapat justru ambil itu sebab orang berbaris panjang keluar semua tanpa mengira tentang SOP sudah. They don't care sudah. Nah. Sebab mau dapat itu dan Tapi sama-sama beli. tapi okay, kalau kau mau beli kau beli yang ini sebab dorang kasih keluar semalam koleksi McDonald X BTS edisi terhad dia bilang. Macam satu dia punya robe dia tu, baju yang tidur tu. What? Okay. Satu tu t-shirt dan juga dia punya bag macam pouch bag. BTS okay. McDonald X McDonald. Okay. XX. Army. Okey, ada satu cerita menarik saya ada tengok baru-baru ni kan. Ketua kampung pun kena maki di Banting ya. Dia ni polis tahan ada 20 individu termasuk 14, ada satu budak ni 14 tahun. Dia menunggang motor bising orang kampung dia nak dia merempit di kampung. Tapi dia tak mau bagi tanggung jawab. Dia teriak apa dia kasih teriak nama satu ketua kampung ada sana. Ketua kampung cuba macam mau kasih sabar. Sabarlah kan yang kasih sabar satu kedua dia bilang biarlah saya atur sama orang kampung. Dia bilang dia kira mau selamat lah budak tu. Kalau gitu betul tapi dia nak mau dia rudal itu dia macam dia mengamuk lah bah. Apa kacau-kacau ni apa semua dia bilang begini. Bersikap kurang ajar lah. Kena angkut dia, bukan lagi kena angkut, kena suruh dia punya motor sampai di balai. Sampai dia di balai, dia punya ketua polis tu turun bawah. Siapa yang kurang ajar tadi? Siapa yang kurang ajar tadi? Dia bilang. Tapi dia tak sampai tangan lah sebab kena rakam kan. Engkau kurang ajar, engkau yang kurang ajar ha? Kenapa mula engkau kurang ajar? Tak, saya sebenarnya saya nak ambil barang apa? Barang tak boleh cakap elok-elok ke? Menangis bro, macam mau terkencing bro. Hilang something dia, hilang something dia. Tutup balai apa itu. Kalau ada bagus lain, kita try kasih play sikit. Apa ke sini tangguh mana yang kau ajar tadi? Mana? Mari turun jumpa aku sini. Mana tu? Mana sini? Kau besar kau ajar sangat? Dah gangster? Kau usah melawan? Kecut telur dia. Okey, ini pun viral lah. Durian kimchi, alamak. What the heck? What happened, man? Yang terbaru sekarang ini tidak jaga sensitivity lah kan Zal. Alah, kenapa baju dari alas meja lah dia cakap. Itu duit sepatutnya simpan di bank kan dia bilang lah. Ini dari tabung. Aduh. It's like this kan. Dia menghina baju tradisi Sarawak, Iban. Dia tengah pakai juga sebenarnya. Tapi dalam keadaan itu dia vlogging lah juga. So dia cakap, alah ini baju ni kain kotor dia bilang yang ini duit ni. Dan dengan itu dorang minta maaf lah buat minta maaf begini-begini kami tidak menjaga sensitivity. Dan seperti biasa tiada mau terima. Warga bawang ni pun habis. Memang kecam habis-habisan lah. Okeylah dong kecam tapi yang tidak besus apa yang anak dalam kandungan itu terlampau lah. Itu benar-benar mati lah dalam kandungan tu. Yang gini. kick lagi orang Iban sendiri sudah settle down. Tapi orang netizen. Kena kau sih tahu sensitif benda tu. Tapi ngam lah. Andai kau kelakas kau. Rasalah kan. Tapi inilah kalau selebriti ni kan orang bilang golongan kayangan. Berpada-pada lah sikit kan Zal. Kena sensitif lah kan. Satu hari nanti kamu ni akan jadi orang kayangan podcast. Okey, ada ni satu story ni si Eliza Helmiah, Asia Tony dicari oleh Kementerian Luar lah.
Aisyah tu. Sebab dia orang kasih keluar di Instagram dia orang kat mana ni yang saya terbaca ni. Dia orang bilang Dr. Nur sudah kena tangkap oleh Israel di sanalah. Iya, ada saya dengar tu. So dia orang kasih tahu lah, doakan. Lepas tu ada lagi snap screen daripada tu yang kumpulan sana, dia punya doktor, dia punya majikan sana yang dia orang ni tengah dia kena tangkap saya sihat juga tapi saya kurang makan gini-gini kena pukul gini-gini lah dia cakap. Tapi dalam laporan dia orang tiada bernama Nur yang pergi apa ni apa dia orang bekerja ni secara sukarelawan. Sukarelawan di sana di Israel di sana. Di Gaza. So dia orang tengah cari lah mungkin panggilan ke apa tapi Dr. Nur lah. So dia macam kecoh lah maksud dia. Itu sudah melebihi tu kalau kau tangkap orang kat Malaysia. Di sana maksud dia kita special forces kita macam mana? Boleh begitu. So kita terpaksa podcast sana ni. Memang. Kalau dia orang bagi peluang kita bayar semua. Okay, on. Don't worry. Tapi kamu kena vaksin lu. Shit man, betang-betang dia sudah. Wakil lah. Matai. Okay. Beberapa benda lagi. Okay, ada satu budak ni. Dia ni 9 tahun punya budak ni. Dia ikut itu race lah, lari kan. So dia ni baru 9 tahun tapi dia ikut yang 5K lah, 5km run lah. Jauh 5 kilo lah. Jauh juga. So dia ikut 5km run, dia lari. Dia habis je di ujung, dia menang yang 10km. Wah. Dia menang. Dia sampaikan lah, aku lah paling last sampai ni dia bilang. Sekali dia sampaikan. Tapi dia perasan lah kenapa macam jauh sangat. Selalu aku latihan tiap hari tidak begini dia bilang. Rupanya dia miss junction yang 5km. Dia terpergi 10km je junction. Lepas tu dia first lagi. Dia first lagi. Wow. Budak berapa tahun? 9 tahun. Tapi I don't know apa dia menang lah, tapi that's the story lah. Wow. Mantap lah bro. Mantap kan? Mantap loh. Mantap. Okey, takziah kepada keluarga-keluarga yang berada di Beaufort tapi dong sudah kena suruh balik sudah berhenti hujan sudah. Macam Beaufort beberapa minggu ni agak naik juga, ada kes macam-macam kes lah. Saya malas mau sebut lah. Abu Sayyaf pun betul. Kira top 1 trending lah di sana. Trending lah. Beaufort. Daerah Beaufort. Sangat daerah kini ya. Macam lah. Harap aman lah Beaufort. Betul. Malaysia akan main sebentar lagi. 12.30 malam ni menentang Bahrain. Kita tengok kan anda. Saya rasa Malaysia akan menang. Malaysia akan menang tipis lah tapi akan menang. Saya rasa Malaysia kalah 2-0. 2-0 ah. Okey. Logik. Okey. By logik mungkin juga. Tapi kalau saya memanglah kita orang di Malaysia mesti mau Malaysia menang. Macam MU juga hari itu final. Saya bilang mau menang sampai biru saya di luar, kami masih adam. Gini suatu mata Lasa sekali. Tapi boleh buatlah keeper yang tendang. Terimalah. Kalau menang tu di bola sepak adalah biasa. Jangan pergi page dia orang. Jangan kecam. Dah ya. Selama ni dia buat selama ni dia berhabis save semua nak kena puji. Sekali dia salah tendang kamu kena hantam kan. Come on lah guys. Recently pesawat pengintip ujian Israel dia bilang rentas ruang udara Malaysia. Apa kamu punya penilaian terhadap itu? Tengok netizen dong marah kan orang Malaysia truk-truk. Tapi saya rasa lah kan dalam diam orang bahagian pertahanan ni dong tahu, dong perhati ya benda tu sebenarnya. Kalau dong mau bagi down tu pesawat anytime tapi dia akan melibatkan banyak orang tidak tahu. So dong tenang. Dong kena tahu kita punya pertahanan ni antara yang terbaik di dunia. Dan one thing siapa sejak rentas di ruang udara kita mesti minta kebenaran. Kau gila sedangkan kapal kita sendiri pun mau parking lagi tu. Mau landing mana-mana pun macam contohlah kita dari Sandakan BKK. Dorang mesti report kami akan landing begini pada begini. Dorang dah report pun kau mesti minta kebenaran bah. Jadi bila dorang dah akan rentas kalau dorang minta kebenaran maksudnya tentera kita ada bagi kebenaran lah probably. Kalau dorang mau pergi Singapura kan. Tapi kalau dong buat macam-macam aku rasa lama sudah tu. Lama ke surga. Hancur tu. Betul. Malaysia bukan kaling-kaling ya. Jangan main-main dengan kami ya. Koyak. Besok second thing. Besok saya akan pergi besok. Second thing jadi first thing apa? First thing breakfast lah. Well, kita punya Tan Sri kan dia ya? Dia sudah Tan Sri kan ya? YB Tajuddin. Tapi dia cakap kita apa? Aku tidak masih lagi MP dia dong. Ya betul. Okey, beginilah cara kalau kita cara bercakap memanglah sangat bersambal lewa bukan sambil. Dia sangat sambil lewa dan dia tahu dia mungkin kurang sensitif tapi bagi saya dia orang ni kan orang UMNO tegar dan
kalau kamu remember zaman kita punya mana dulu Najib, semua mostly yang umur-umur dia yang jawab gini kan cara dong jawab. Memang semua yang macam tidak terpelajar. Iya, macam yang tidak belajar dan macam yang okey kita bagi sangat angkuh lah cara menjawab. Memang old OGs lah. Bukan second bukan first thing tomorrow. I will go. Kau pergi first thing lagi tomorrow. Kau pergilah time tu terus kan? Pergilah. And dia before that previously dia ada pakai satu pelitup muka bah. Terbalik. Ini LG punya pelitup muka ni harga dia 1,659. Dia memang nampak macam terbalik, sebenarnya tidak. Tidak. Bukan kan dia memang macam gini. Iya, dia memang macam gitu pattern dia. Dia memang pattern dia begini dan ini adalah LG Air Purifier yang mass purifier. So harga dia 1,600. 1,700 lah kalau total. RM1 lagi 1,700. And yet dia bilang dapat prasana bagi 1,000, tapi dia punya pelitup sendiri pun sudah 1,700. So kena kecam lagi. Kecam lagi sana. Mayat COVID di India sekarang dorong buang-buang sudah di Sungai Gangga. Alamak. Bertaburan sudah berburukan sudah dan ini sungai dorang ni adalah sungai yang holy, paling holy river kan? Dorong panggil holy river. Apa tu Sungai Ganges? Ganges. So Sungai Gangga. Cantik, Angga Chandra. So the Ganges River ni adalah paling holy di mana dorang memuja begini semua di situlah. Mandi pun sana. Dorang buang habuk mayat pun sana juga. Buang orang berak pun sana juga. So apa yang holy-nya? Itu persoalan yang perlu mereka jawab. Tapi kalau kamu tengok mayat-mayat dia, aduh. So kalau mau minum air macam mana nanti? Air badi jo. Diorang sudah tidak dapat bayar mahal untuk mau sana kos dia mau bayar. Hidup pun susah, mati pun susah mah. Iya, macam hidup mana? Pun susah, mati pun susah. Mati pun susah. Kita pergi Malaysia. Kalau saya rasa dorang punya masalah ni satu Zal. Dorang terlampau tengok cerita Tamil benda. Bodoh. Okay, don't make fun of it. Apapun takziah. Okay. Beberapa benda lagi kita habiskan sudah banyak sifatnya. Okay, ini yang berlaku di Indonesia. Penduduk gempar orang minyak ketuk pintu dia bilang di Jakarta. So ada rakaman CCTV lah. So memang betul orang minyak lah. Let me ada sikit kasih info sikit. Dorang di sana panggil kon di kampung desa Sendang Rejo ni Langkat di Sumatera. Berlaku di sana pukul 3.41 petang. Oh, petang Petang. Wow, legend. So dorang ni konon dorang bilang ada satu mitos hantu yang digelar sana dipanggil kolor ijo. Kolor ijo dong. Ya, jadi ini kalau dalam ikut dorang punya mitos, dia ini bertelanjang, gelap dan mencari anak-anak dara konon lah. So lolau dia gantung-gantung goyang-goyang. Kampeng-kempeng. Jadi kalau ikut daripada saya susah mau cakap lah dia. Saya rasa macam sedikit lucu lah. Kamu tengok sendiri lah. Itu bukan orang minyak tuai. Ini psikopat nih. Apa rambutnya atau pink tu? Dia ikat tu t-shirt di kepala dia. Ini bukan kolor hijau. Ini apa? Ini kurang ajo. Cara jalan menadu. Oh man. Aduh, saya pikir Kenny tadi. Shit. I mean, tolonglah. Aduh. Case varian in India sudah sampai di Labuan. Saya pun agak sedikit skeptical kita punya lockdown yang PKP kita ini. Memang betul ada international masuk tapi sangat limited dan sangat berjaga-jaga. Dan perlu 14 hari apa semua kan kalau masuk. Betul. So macam mana ni boleh masuk di pergi India ni? Entahlah. Pergi India, pergi Labuan. Mungkin aku mau allow Sarhat trading ni. Last but not least lah. Okay guys dia tengok ke tu? Okay. Nanti kami beli label. Kami bukan orang sini ya. Pasal ini kan very in India tuan. Next episode kita akan panggil Sarhat trading lah biar dia kupas sedikit. Bro, kau suruh dia kupas. Kalau dia nampak limau, dia kupas tu limau, dia kupas tu bawang. Okey. Ini last lah. Kereta meletup. Kamu tahu kereta meletup baru tu? Ada. Oh man, ini kan dia punya spekulasi begini sebab ada yang cakap dia tengah merokok. Tengah merokok, so ada asap keluar. Kedua, kena petir. Ketiga, ini paling tepat lah saya rasa sebab bertaburan tu kulit-kulit mercun. Aku rasa mercun lah. Mercun. Aku pun sebab dia punya hancur bukan dia macam kau kena bazooka mana.
Dia hancur. It doesn't bukan kepalang. Ya, bukan kepalang. Cuma kena IED je ni. Ya. Sebab kan takziah kepada keluarga lah. Kesian lah. Ya, kesian. Memang kesian dekat-dekat raya lagi tu. Bukan masa raya betul kan? Masa raya. Macam sebelum raya, macam malam sebelum raya, something like that lah. So dia begini cerita dia. Orang nampak dia basah, pucis, saya rasa betul juga. Mungkin dia merokok. Kedua, yang kena petir tu tidak logik lah. Karena petir tidak sampai begini. Tidak. Tapi saya rasa mungkin dia orang mau berniaga. Mungkin kan itu perquisition. Memang dia menjual lah mungkin, maybe. Last pasal mercun ni ada cerita kau tahu kan? Dia orang ada budak ni meletup tangan dia, tinggal begini lagi tangan dia. Iya, habis banget. Aku dah nampak tu. Zal, begini pun tak boleh Zal. Terpaksa begini Zal. Dia ambil tu kau, dia buka tu. Zal, itu kalau kau menjaringkan gol kau boleh buat gitu Zal. Okey. Ini kan kita mau cakap takziah juga lah, tapi at the same time Zal, terus tak ingat tu. Terus Paparoja. Bukan. Terus aku ingat budak 69. Oh, 16 yang lah. dia slow. TikTok tu yang famous. Zal, begini. Ini cerita dia. Begini kita kau baca cerita. Alright. Kamu tahu yang mercun bulat tu ke? Apa dia panggil mercun? Mercun katak apa tu? Mercun katak lah libur itu kan. Dia buka isi dia. Dia buka banyak-banyak, dia kumpul belerang di dalam tu kan. Oh, dia kasih compact. Dia kasih compact, dia kasih masuk. Kau tahu di mana? Di botol vape. Dia lepas tu dia buat lubang, dia buat satu sumbu atau dari apa punya sumbu. Dia baru begini belum sempat berpom. Astagfirullahalazim. Dek, sekarang ya memang kesian lah sama kau, tapi coba kau. Tapi sebenarnya kan every year kan masih ada. Pasti ada punya ni betul-betul. Tapi yang saya ada macam sedikit lah, sebab dia tinggal yang ini sama ini bah. So kalau macam Zal, macam kalau dia besar nanti kalau sudah baik semua kan. Kalau macam kalau ada apa-apa kalau dia nampak macam kan. Terus kalau dia macam orang perasan kan, hello yo, what's up? Ya. Kenapa? Kau boleh macam cover lah berlakon sikit begitu kan. Boleh kan Zal? Dia kena selalu menjadikan gol lah. 3D tu lah. Gini kan, terus dia stuck. Zal. Oh Zal, itu 3D tu aku nak terfikir lah. Betul juga lah Zal. Tapi pastikan warna tu sama lah kan. Sebab macam kes yang nanti macam kes yang tendon putus tu, yang bulu pergi atas. Sekali tumbuh tu bulu kan. Okay, don't go deh. Alright guys, itu saja kita punya info semasa. Banyak lagi sebenarnya. Nanti kita kasih silit-silit lah sekali-sekala di mana-mana. Kita akan pergi kita punya subjek yang pertama. Bukan subjek sebenarnya, lebih kepada ucapan sebenarnya. Ataupun subjek pertama kita adalah Raya PKP ini tahun. Kita mula daripada Faizal. Zal, macam mana Raya PKP ini tahun Zal? Alhamdulillah Raya PKP ini mantul. Macam tahun lepas juga. Okey. Tahun lepas kita PKP. Sama ya. Sama ya sebenarnya. Sama je di rumah. Tidak berkunjung kanjang kan? Ada benar perkataan berkunjung kanjang? Ada ni tahun ada sudah. Sebab dia 3.0 sudah. Okey. So sedih je lah. Tiada kita dapat buat yang macam menziarah kubur ramai-ramai itu. Betul. So family by family ya lah pergi. Lepas itu ialah kalau tiada ya, tapi tetap gembira. Tetap gembira? Iya. Okey. So kalau dari segi yang kau pernah nampak di social media yang kau nampak di seluruh Malaysia, apa kau punya pendapat dorong, apa yang dorong buat sambutan PKP Raya ni? Adakah masih melanggarkah ataupun dorong buat sendiri-sendiri kah ataupun ada yang menarik perhatian? Ada juga yang jajal lah. Kan terutama nih kan yang dia merentas berapa ratus kilometer tu kan, sampai dia bawa penyakit tu kan, COVID. Ada kan tu? Ada. Ada di mana tu? Di Sabah juga kan. Tidak mau cakap sama daerah mana lah. Satu hal lagi lah, bila kita sudah tahu yang ni PKP kena jaga jarak semua kan. Kalaupun contohnya ada family yang anulah dia ada peluang lah berjumpa kan, janganlah kita tunjuk-tunjuk lah di media sosial. Ini aku tengok rezeki dia orang dapat satu keluarga kan. So janganlah simpanlah sendiri. Nanti orang lain tu sakit lah hati kan, dong tidak dapat. Dorang kasih viral. Terutama golongan yang menganggap diri dong kayangan. Siapa pun tidak tahu kenapa dong digelar kayangan. Si tempiling tu dong kayangan. Orang-orang kayangan ni selalunya sebab dia sudah macam di surga di bumi ni, tapi betul. Tapi payah dong ni mau masuk surga yang sebenar. Dia have everything lah. Tiba-tiba aku judge pula, minta maaf main-main saja. Okey. Well, dorong sebenarnya apabila kau digelar retis, orang bilang. Artis. Ataupun yang terkenal, influencer ataupun selebriti lah. Itu dipanggil kayangan lah.
Dorang yang pastinya dong mau dipanggil celebration lah kan. Patutlah dorang buat celebration. Tapi bukan celebration lah kalau dapat 50K kena suruh bayar kan. Itulah. Talking about dan tiba-tiba nilai pindah pergi sekarang Seremban ini langsung pergi Selangor. Sampai Betul Jabatan kan? Hukum dan Tanah pun melibatkan diri. Ini Nelopa punya pasal kan? Bukan Nelopa. Ini bukan pasal dia, ini pasal kapet. Nilai 3 nilai 1, 2, 3 memang berada di Seremban. Dan Seremban ni negara Nogoi 9 kan? Iya, itu kawasan Nogoi N9. What is happening in Malaysia lah? What is on the news today? Bang bang. Why is it like that? Bang bang bang. Caprice. Alright, Ken kau pula Ken PKP raya ni tahun? Apa yang saya buat Saya lupa ingat tu. Kau di kampung sebenarnya, okay? Ya, saya balik kan. Kau balik. Saya balik because kau ada interview, kau balik Beaufort because kau ada interview pula kau ada. Saya ada appointment pula tu. Kalau tidak kau tidak dapat balik pun kan. Ya, betul juga. Ya, appointment check kan tu. Tukar Argentina kan? Dah balik. Interview Jet Club kah? Oh, bukan. Nah, cek ada betul. Apa ni general review. General review lah. Hospital Beaufort. Okay. Dapat spend dengan family. So apa yang kau nampak trending during that time? Ada kau nampak macam mana Malaysia ni sambut PKP raya? Tiada macam senyap saya tengok. Okay. Beside itu kayangan-kayangan lah. Beside kayangan-kayangan tu, diorang alright. di rumah lah saya tengok macam ikut SOP juga. Okay. So banyak juga saya tengok peronda-peronda jalan-jalan tengok. Macam terkawal lah kan. Terkawal lah. Macam saya tengok jiran sebelah rumah, okey juga yang di jiran-jiran di belakang rumah saya semua Muslim kan juga. Saya rasa lah bagi saya pula PKP ni tahun okey meriah apa semua, memang ada yang tidak dapat balik, yang macam tahun lalu pun Johan kira mau balik raya, dia tidak dapat balik daripada Jepun dan ni tahun lagi lah kan. So family saya pun sebelum puasa tu ada keluarga, ada saya punya akik meninggal, so diorang pun tersempat balik lah. Tapi during puasa pula tu beberapa hari sebelum raya sebenarnya, dan sempat balik. Tapi raya pasal ke pemergiannya datuk saya lah, bukan pasal bom raya, sebab diorang dapat beraya pun sini, diorang balik juga. So sempatlah terbuka puasa sama-sama. But then sambutan macam Faizal cakap lah, meriah begitu-begitu. Rumah sini pergi rumah sebelah, yang keluarga juga diberadik begitu je lah. Tiada kampung sebelah pun tiada. Di situ je. Yang sekampung pun tidak kunjung-kunjung. Sama-sama risau ya. Satu risau sama kita respect itu keputusan. Ya, betul. Siapa yang tak respect tu? Itulah. Kan? Kita follow lah. Kalau semua kita mau tidak mau kan, tidak mau terperap dalam rumah. Dan kelas terbaru nak mau? Tidak mau. Betul. Dan saya dapat tengok meriahnya video Faizal. Wow. Kan? Meriah dan romantik. Wow. Bersemut jo. Wow. Diabetes. Coy. Sweet lah. Sweet, okay. Sweet lah. No diabetes. No. Potong-potong ah. No. Okay. Tapi romantik lah meaning to say ada masa kita mau berkreatif buat video apa semua kan? Yeah, which is okay lah. Kalau biasa-biasa mana terbuat tu. Kalau yang open tapi PKP adalah boleh buat lah. Make use lah masa kan. Betul sendiri-sendiri lah kan. Okay, kita pergi subjek kita kedua. Ucapan daripada podcaster. Kita mula dari Kenny lah. Kenny boleh ucapan kamu sebenarnya juga kita punya season yang baru ni. Jadi saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri pada kawan-kawan podcast saya. Faizal dengan Kado. Yep. 00. 10 pun boleh. Saya satu lah kok. Dan juga kepada produser rancangan kita Ned, Ingrid, pendengar setia kita dan juga yang baru juga. Faizal bahasa tadi macam mana? Tapi habiskan dulu kan. Ya, teruskan bersama-sama dengan kami di season yang baru ni. Yep. Ikutilah kami di FB, Spotify dan juga semua platform kami. Yep. Ya, betul. Semoga kita maju jaya. Next level. Yep. Ya, itu saja dari saya. Alright, saya pula saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya kepada podcaster Lagu dari Langit, kepada Faizal, selamat Hari Raya Zal. Kepada Kenny, selamat Raya Kenny. I think this is the first Raya that you beraya with us. Last year pun ada. Last year tiada. Tiada. Oh, tiada. Saya di Beaufort. Di Beaufort. Okay. But kita start after Raya ke? Is it? After Raya. After Raya kan kita start after Raya kan. Tapi ialah first time with us juga sama Faizal semua kami. Saya sama Faizal sudah sambut Raya lama, belas tahun sudah. Lama sudah.
coming to 11 years kalau ni tahun. Betul. So selamat hari raya dan kepada keluarga saya yang jauh, kepada Johan yang berada di Aomori. Selamat hari raya bro. My brother, kepada keluarga saya, kepada semualah yang berada, yang mengenali lah kan. Dan juga saya ingin mengucapkan selamat hari raya kepada pendengar kita ataupun kita punya listeners. Dan kepada yang follow Ini Cerita Dapur Net di Facebook, Lagu Dari Langit punya channel, di YouTube ataupun di Instagram. Kepada followers kamu juga, Fazal Mal channel, Random Can punya followers. Yes. Dan saya ingin mengalu-alukan ke orang bilang ke the new season 4 ni. Satu milestone yang sangat-sangat kira awesome lah ni di Sabah ni kalau saya rasa lah kan. Dengan angkunya. Bukan angku, dengan yakin. Dengan yakinnya bukan angku. Mana boleh angku ni barang. Iya. Okey. So untuk itu juga sebelum kita berehat dengan lagu berapa kini, saya ingin mengumumkan juga kita ada 37 countries yang listening to us now. Termasuklah Germany pun ada. Kalau kita mau connect, saya malas mau cakap banyak sangat. Netherlands pun ada apa semua. Kita nak cakap, tapi yang masuk pada trending punya charts ataupun carta podcast adalah yang terkini adalah daripada Thailand untuk 2 bulan sudah. Faizal sudah ready cara-cara sebut Tori. Nantilah lepas ni kita tanya dia macam mana mau sebut, how are you kah, apa semua. I love you tadi. Lain itu tahu. Itu macam wabrakang lu bro. Wabrakangnya. So itu saja untuk kita punya subjek, very light subject sebenarnya. Sebab kita mau ucapkan saja dan new season dan Raya PKP. Kita akan berehat dengan lagu saya. Apa ni tajuk dia, Ganja Farmer. Ketum Farmer. Yang dinyanyi oleh J-Book dan di cover oleh DSS. Yep, enjoy the song guys. Hai sudah saya. Ingat J-Bone tadi kau cakap. J-Book. Famous. Okay, alright guys, enjoy. Ini Cerita Dapur Net.